Panduan Guru. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk penggunaan portal pembelajaran SK Kemumin bagi penggunaan guru setelah guru log masuk ataupun type gg.gg/portal-pembelajaran-sk-kemumin, bagaimana cikgu nak share tugasan kepada murid kita. Cikgu pergi bahagian halaman guru, klik halaman guru. Dan ada form untuk cikgu masukkan tugasan kepada murid kita. Dan pastikan cikgu telah buatlah Google Form. Contohnya, ini adalah Google Form yang saya telah buat. Okey. Dan apa yang kita kena buat ialah setelah Google Form ni siap, kita ambil link di bahagian atas. Copy link ni. Copy link Google Form yang kita buat. Dan barulah kita masukkan contohnya email address kita, nama kita. Okey, tempat tugas SK Kemumin. Ini sahaja saya buat untuk kalau ada sekolah lain yang nak buat sumbangan tugasan Google Form kepada murid-murid sekolah kita. Contohnya subjek Bahasa Melayu. Saya buat ni kata bilangan tentu untuk tahun 3. Okey. Tajuk kata bilangan tentu tahun 3. Dan akhir sekali pautan. Pautan ialah yang kita copy URL atas ni. Kita copy URL Google Form ataupun quiz yang kita buat ni. Dan kita paste di bahagian pautan. Kita paste. Dia akan panjang. Tak apa. Kita klik submit. Dan dia akan keluar sini. Terima kasih kerana menyumbangkan tugasan untuk murid. Ya, kalau nak isi lagi boleh klik submit another responses. Itu adalah panduan untuk cikgu nak menyumbangkan ataupun menghantar tugasan kepada murid menggunakan portal pembelajaran murid iaitu ulang kaji di rumah bagi SK Kemumin. Okey, sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.